Tambun. Best angkat. Asyik. Kapal. Boleh terbang-terbang. Laju sangat. Ada buayan. Best sangat. Laju. Tinggi. Tu asyik naik. Asyik naik. Roller coaster. Asyik takut naik tu. Tonton besar. Lepas tu ada tiger. Besar. Main gelongso. Best sangat. Ha tu ah besar tempat dia luas nak main. Ha tu ah main gelongso tu seronok. Gelongso dia laju. Pusing-pusing sekali. Happy sangat Ash. Tak main banyak kali datanglah. Bawa family-family sekali. Datang ramai-ramai tau. Bawa best. Dekat sini ada game. Kalau menang dapat boleh dapat hadiah. Lepak dapat banyak hadiah. Ha, tu main game tu. Kena lalu bawah tu. Kalau kena dia kalah. Benda yang macam kayu tu. Lepas tu kan kat sini kan. Kalau malam-malam ada show api. Malam-malam ada lampu-lampu colour. Cantik-cantik pula tu. Dari pagi sampai ke malam kita main. Pergi buat family kawan-kawan. Datang sini.